Teruskan Menteri. Tuan Yang di-Pertua, bagi peruntukan projek-projek baru sebanyak RM350 juta ringgit diperuntukkan untuk 37 projek sekolah daif di negeri Sarawak sahaja. Ini merupakan hadiah kepada rakyat Sarawak daripada Kerajaan Persekutuan. Skop bagi projek-projek ini merangkumi pembinaan bilik darjah, blok pentadbiran, asrama, rumah si, guru, dewan makan, itu bukan hadiah sekolah, Menteri, itu sebaik baik Menteri. Sumber, bilik khas dan bilik sains. Sehingga kini 7 projek telah ditender, manakala 30 projek lagi dijangka akan ditender oleh Jabatan Kerja Menteri. RM350 tu kita bayar pada November dan Disember 2019. Kita bayar. Itu duit Sarawak. Terusnya bagi isu pembangunan, itu hak Sarawak dalam perlembagaan. Saya nak mencelah sedikit Menteri tentang Tuan Yang Pertua, tentang peruntukan. Sebab 350 juta tu bukan dia hadiah. Itu tanggungjawab Kerajaan Persekutuan. Kita menandatangani MA63 untuk menubuhkan Malaysia. Kalau Sarawak tak diguna, Menteri tak bagi laluan, silakan. Ya. Oh, ada Malaysia ni. Tan Sri Yang di-Pertua, 350 juta kita bayar. Kenapa jadi hadiah? Kenapa Sarawak tak bayar hutang? Walaupun banyak peruntukan yang diberikan kononnya untuk sekolah daif, hakikatnya hari ini kita tarik balik hadiah tu Menteri. Masih terdapat banyak sekolah daif. Tanggungjawab Menteri, tukar kepada tanggungjawab Menteri. Pakatan Harapan, kita akan pastikan perkara seperti ini tidak berulang lagi. Yang Menteri, kita bukan mengemis Menteri. Bukan hanya kita ahli dalam Malaysia ini. Ahli parlimen dari Pakatan Harapan. Kalau tak guna Malaysia, keluarkan Sarawak. Pembangkang, kita bayar untuk memastikan setiap minta penjelasan ini untuk masa depan Menteri. Kita respect Menteri sampai kepada golongan sasar. Kalau tak keluar YB Padang Serai pula membangkang Menteri, saya balik hadiah tu Menteri. Tanggungjawab saja Menteri. Di Semenanjung Malaysia, bagi Menteri, projek pembangunan semula dan menaik taraf sekolah daif khusus di Semenanjung Malaysia. Sibuti, amaran terakhir ya. Sila duduk. Menteri, projek pembangunan semula, kita bukan mengemis Menteri, kita bayar. Speaker, Sibuti ini dah sudah kurang. Sibuti, sila duduk. Silakan Menteri. Tarik balik hadiah aja Menteri. Sibuti ini sudah kurang sopan dah ganggu Menteri. Kita tidak ada sopan. Sila duduk. Sibuti, adakah Sibuti berhajat untuk duduk? Tidak. Ya, Menteri tidak memberi izin untuk mencelah. Duduklah, sebab Menteri mempunyai banyak soalan. Duduk. Kita tambah tukar sikit je Menteri. Kita ini bukan hadiah. Kita hormat 350 juta kita bayar. Don't be petty. Sit down. Maksudnya Kerajaan Persekutuan kita bayar. Maksudnya kenapa Sabah tak dia minta bayar? Kita speaker, bayar. Speaker, saya minta yang berhormat Sibuti jangan panjangkan perkara inilah. Duduklah Sibuti, jangan kau Menteri. Apa masalahnya? Sibuti, ini kali yang ketiga ya. Saya suruh duduk. Sila duduk. Jelutong pun duduk. Diam-diam. Ya Menteri. Ni point of order. Tansi, ya. Ni saya tak mau ganggu sebab Menteri ni kawan saya, tapi ini point of order sebab ni sangkaan yang tidak benar yang umat sebut ialah hadiah. Sebenarnya ini ialah wang yang harus dibayar balik. Saya ingat yang itu kena selesaikan. Kalau tidak, kesian orang Sarawak diletakkan dalam keadaan yang seolah-olahnya mereka dapat percuma. Padahal itu kena bayar balik. Saya minta Yang Muhammad tolong bagi perhatian ya. Cukup, terima kasih. Bagi memastikan semua projek pembangunan semula dan naik taraf sekolah daif berjalan lancar, KPM turut bekerjasama secara rapat dengan Kementerian Pendidikan, Sains Penyidikan Teknologi Sarawak, Kementerian Pendidikan dan Inovasi Sabah dan semua jabatan pendidikan negeri, dan sentiasa mengadakan mesyuarat secara berkala bagi memilih dan menentukan sekolah daif yang akan dibaik pulih. Saya sendiri memantau pelaksanaan penaiktarafan sekolah daif secara dekat melalui dashboard yang disediakan dalam pejabat saya. Harapan saya, biarlah istilah sekolah daif di Sabah dan Sarawak ini hanya akan mendiami lipatan sejarah
serta menjadi ungkapan dalam bentuk past tense dengan izin dan fi'il madi dengan izin selepas ini. Inilah tekad Kerajaan Pakatan Harapan. Berkaitan status penyambungan elektrik ke grid sekolah-sekolah di Sarawak yang dibangkitkan oleh YB Julau, YB Igan, YB Sibuti dan YB Betong, KPM sedang bekerjasama secara dekat dengan Kerajaan Negeri Sarawak bagi melaksanakan projek penyambungan ketalian grid elektrik bagi 121 buah sekolah yang jaraknya kurang daripada 1 km daripada tiang utama elektrik. Projek ini dibagikan kepada 3 fasa pelaksanaan yang mana kesemuanya dijangka akan diselesaikan selewat-lewatnya pada hujung tahun 2020. Projek ini akan dilaksanakan sepenuhnya oleh Kerajaan Negeri Sarawak melalui Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak dan Jabatan Kerja Raya JKR dan Sarawak Energy Berhad sebagai sebahagian daripada ahli dalam jawatankuasa pelaksanaan projek ini. Point of order, Yang Mohamad. Point of order. Silakan. 36-12. Kenyataan yang Mohamad keluar tadi itu mengelirukan Dewan. Sebab yang itu bukan hadiah, sebabnya pinjaman seperti yang Sarawak telah sebutkan. Jadi saya minta yang itu diperbetulkan. Sebab ini melanggar peraturan 36-12. Apa yang yang Mohamad dengar? Dia sebab dia sebab Yang Mohamad. Saya dengar tapi konteksnya berlainan. Ini hadiah kepada Kerajaan Sarawak tapi bukan hadiah, sebenarnya ini hutang yang mesti dibayar balik. Jadi bukan hadiah. Speaker. Itu bukan konteksnya tengok. Ya. Ini menteri. Tak payah, tak payah. Ya, silakan. Saya limbanglah ya. Jadi saya ni jarang jugalah menteri. Tapi malam ni rasa-rasanya demi untuk kebaikan bersama. Tadi menteri pun sebut lipatan sejarah. Handset ini pun akan menjadi sejarah. Jadi saya rasalah sama ada malam ni ke di luar ke, rasanya bagus diubah perkataan hadiah tu kepada tanggungjawab kita bersama untuk membangunkan perjanjian awal kita. Sebab rasanya perkataan hadiah itu some people can interpret it as a humiliation untuk Sarawak. Itulah rasa-rasanya. Jadi saya rasa perkataan itu, I think we can give better words than that. Terima kasih Tan Sri. Itu merupakan cinta Kerajaan Persekutuan kepada rakyat negeri Sarawak.